Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tamanya, marilah kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah izin dan kurnianya dapat kita berjumpa di alam maya dalam siri webinar Bicara Intelektual Anjuran Jabatan Pengajar Melayu dan Unit Pembangunan Latihan Institut Pendidikan Guru Kampus Datuk Razali Ismail tahun 2021. Saya bagi pihak penganjur mengalahkan penyertaan tuan-tuan dan puan-puan, para pensyarah, ahli akademik, para pelajar dan semua warga webinar pada pagi ini. Sidang warga webinar sekalian, pada pagi ini kita membicarakan satu topik atau ruang lingkup penyelidikan yang sememangnya sangat bermanfaat kepada kita semua, khususnya untuk dalam bidang penyelidikan, khususnya kepada para pensyarah, para pelajar, pelajar pasca siswaza, pelajar sarjana muda yang kita istilahkan sebagai penyelidikan etnografi. Saya tidak berkesurangan pada pagi ini bersama saya seorang penyelidik, seorang scholar, seorang intelektual yang sangat layak untuk membicarakan ruang lingkup kajian etnografi. Beliau bukan saja menguasai selok-belok tentang kajian etnografi, bahkan turun padang melaksanakan secara praktiknya di seluruh negara. Terdapat banyak kajian lapangan yang telah tetamu jemputan kita laksanakan yang dilakukan di Johor, di Kelantan, di Sabah, Sarawak dan sebagainya. Jadi saya perkenalkan sekarang yang saya masukkan ialah Profesor Madya Dr. Muhammad Kifli bin Abdul Rahman. Apa khabar, Prof? Alhamdulillah, terima kasih Dr. Ghazali. Ya. Sebelum kita mulakan, saya nak baca sikit biodata Prof pada pagi ini. Profesor Madya Dr. Muhammad Kifli Abdul Rahman merupakan Dekan Fakulti Muzik dan Seni Persembahan Universiti Pendidikan Sultan Idris. Beliau adalah pemegang ijazah Dr. Falsafah dalam Persudatan Melayu, kajian terhadap persembahan teater ritual Kuda Kepang Mabuk sebagai teks persembahan dari Universiti Kebangsaan Malaysia Bangi. Persembahan Wayang Wong merupakan kajian teater dilakukan oleh beliau bagi memperoleh ijazah sarjana muda dari Universiti Sains Malaysia. Iaitu universiti yang sama di mana beliau memperoleh ijazah pertama dalam bidang drama dan teater. Selain sebagai ahli akademik, Profesor Madya Dr. Muhammad Kifli juga merupakan seorang aktivis persembahan. Beliau merupakan seorang pengarah, koreografer, pelakon, penari, fasilitator dan muncul dalam banyak produksi teater dan tari kebangsaan dan antarabangsa. Sebagai ahli akademik, beliau aktif menulis tulisan akademik, editor, penyelidik, bahkan juga sebagai performer. Bidang utama pendidikan beliau ialah kajian berbentuk rentas bidang atau Transdisciplinary Performing Arts. Pakaian beliau adalah teater dan drama moden, Theory of Performance, teater tradisional, Performance Studies and Ethno-Performance, dan kajian terkini beliau ialah tentang Indigenous Ritual Performance. Jadi tanpa buang masa, saya dengan ini persilakan Profesor Madya Dr. Muhammad Kifli bin Abdul Rahman untuk meneruskan slot. Persilakan, Prof. Terima kasih Dr. Ghazali Ismail, Tuan Moderator. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua kepada warga webinar yang sudi untuk bersama-sama berkongsi ilmu pada pagi ini. Saya pun bukanlah pakar, seperti mana yang disebut oleh Dr. Ghazali, bukanlah pakar sangat. Cuma pada hari ini saya berasa teruja untuk berkongsi dengan semua warga webinar tentang apakah itu penyelidikan etnografi, dan saya lebih menumpukan kepada etnografi dalam penyelidikan kesenian dan kebudayaan Melayu. Kerana itu adalah forte atau nomenclature untuk saya punya bidang lah, major saya daripada teater dan drama.
dan untuk yang terkini lebih kepada performance. Jadi saya meletakkan kajian etnografi yang saya lakukan untuk penyelidikan pada masa sekarang sebagai ethno-performance. Ethno-performance iaitu ceritanya lebih jauh lah tentang bagaimana performance muncul dan bagaimana etnografi itu bergabung. Jadi pada pagi ini saya ingin berkongsi bagaimana pelaksanaan etnografi dalam penyelidikan yang berkaitan dengan hal-hal kesenian dan juga budaya, khasnya budaya Melayu dan juga budaya Nusantara. Yang saya melihatnya dari perspektif performance atau persembahan, maka saya letakkan ia sebagai etno-performance, sebab etnografi itu dia bergantung kepada apa fokus kajian kita lah. Dia boleh jadi etno-feminisme, ada berbagai jenis etnografi lah. Cuma di sini saya ingin berkongsi pengalaman saya melakukan penyelidikan persembahan kesenian budaya Melayu secara etnografi. Jadi untuk yang dikatakan sebagai etnografi secara umumnya adalah suatu strategi penyelidikan lah yang asalnya adalah daripada ahli antropologi. Ya, jadi etnografi ini dia menumpu kepada hubungan di antara tingkah laku dan juga budaya. Tingkah laku sama ada makhluk lah. Kalau saya daripada kajian performance, saya melihat tingkah laku makhluk lah, tidak semestinya manusia sahaja. Makhluk yang hidup, mana ada tingkah laku dan tingkah laku itu merupakan satu budaya, satu budaya yang diamalkan. Okey. Kemudian etnografer ini merupakan kita pengkaji yang mengaplikasikan metodologi etnografi ini, maka kita dikenali sebagai etnografer, iaitu orang yang mengkaji menggunakan kaedah etnografi. Jadi etnografer itu dia berusaha untuk memahami dan memisahkan ada dua perspektif, iaitu dipanggil sebagai perspektif imik dan juga perspektif etik. Okay. Yang dikatakan sebagai perspektif imik itu adalah menjelaskan suatu fenomena budaya melalui perspektif masyarakat yang dikaji. Ini nanti imik ni merujuk nanti bila kita ke lapangan adalah informan lah. Informan dan juga responden yang kita pilih. Kemudian etik adalah menjelaskan suatu fenomena budaya melalui perspektif individu yang tidak terlibat dengan masyarakat yang dikaji. Maknanya bukan masyarakat kaji yang kelompok daripada luar masyarakat yang kita kaji, mana orang luar. So kita ingin mengetahui bagaimana pandangan orang luar terhadap masyarakat yang kita kaji. Kalau imik adalah kita terus dapat maklumat atau data itu daripada masyarakat yang kita kaji itu. Okay, kalau dalam kajian kesenian persembahan umpamanya kelompok pemain kuda kapal mabuk, itu adalah perspektif imik. So orang yang di luar daripada kelompok pemain itu kita tanyakan soalan kepada mereka, maka itu adalah perspektif epik yang kita ambil kira juga dalam kajian etnografi. Jadi ada dua perspektif itu yang perlu kita tahu secara umum bagaimana etnografi itu berlangsung. Jadi etnografi dan kebudayaan merupakan usaha untuk mendeskripsikan sesuatu kebudayaan. Kalau Malinowski kata tujuan etnografi itu adalah memahami sudut pandang penduduk asli, hubungannya dengan kehidupan untuk mendapatkan pandangannya mengenai dunianya. Maknanya kita pergi kepada kelompok masyarakat yang kita kaji itu, tujuan kita adalah untuk mengetahui bagaimanakah masyarakat itu menteorikan kehidupan mereka. Jadi sebenarnya mereka berteori tetapi dalam bentuk amalan. So kitalah yang menyusunkan secara akademik itu tadi, maka kita menjadikan ia sebagai teori dalam bentuk konsep, tapi amalannya adalah pada penduduk yang kita kaji. Jadi teori itu muncul daripada kajian terhadap masyarakat yang kita kaji. Masyarakat itu, setiap manusia itu ada caranya sendiri untuk menteorikan bagaimana dia melihat dunia atau worldview atau pandangan dunia. Maknanya itulah bagaimana mereka menteorikan kehidupan mereka. Jadi itu yang dikaji ya. Kemudian kebudayaan pula merupakan terdapat dalam pelbagai pola tingkah laku lah. Budaya ini berkaitan dengan pola tingkah laku yang dikaitkan dengan kelompok masyarakat. Maknanya budaya itu kita lihat budaya itu sebagai satu cara hidup. Jadi cara hidup itu kita lihat budaya dari aspek tindakan yang mereka lakukan. Budaya makan, umpamanya budaya berpakaian, budaya berritual, budaya untuk menguruskan kematian dan sebagainya. Semuanya itu adalah dalam bentuk tindakan yang dalam perspektif saya sebagai orang teater
teater, pengkaji teater dan juga performance, semua itu saya lihat adalah performance. Kerana performance itu adalah tindakan. Jadi saya mengkaji tindakan. Jadi etnografi itu mengkaji tindakan dari yang dilakukan oleh kelompok masyarakat yang mereka kaji. Jadi tindakan itu adalah merupakan satu bentuk budaya yang kita boleh nampak tingkah laku manusia. Kemudian dalam melakukan kerja lapangan, etnografer membuat kesimpulan budaya dari 3 sumber. Pertama, dari yang dikatakan orang, dan kedua, dari cara orang bertindak, dan ketiga, dari pelbagai artifak yang digunakan orang. Jadi dari yang dikatakan orang tu kita pergi menemu bualah di lapangan, kita bertanya. Kemudian kita observe, memerhatikan apakah yang dilakukan oleh masyarakat yang kita amalkan tadi. Kerana yang tindakan itulah kita nak memahami budaya tadi. Kemudian dia ada artifaknya, umpamanya kalau macam orang asli, dia ada ancaknya, itu ada artifak. Jadi kita memahami kenapa ancak itu digunakan, kenapa ada interaksi di antara masyarakat itu dengan ancak itu. Apakah maknanya? Jadi maknanya ancak itu adalah bentuk artifak atau belum dapat batu. Kalau macam umpamanya kuda kepang di Johor, kuda kepang itu sendiri merupakan satu artifak dalam bentuk tangible heritage yang kita kata warisan ketara dan tidak ketara itu. Jadi tindakan itu adalah yang tidak ketara, artifak itu adalah yang ketara. Maknanya kita boleh nampak dan sentuh. Jadi dalam 3 hal ini dalam kita untuk membuat sesuatu kesimpulan budaya, kerana data yang kita peroleh adalah berdasarkan kepada 3 hal ini, iaitu daripada temu bual yang dikatakan orang, daripada observasi kita terhadap tingkah laku pengamal, dan juga daripada pelbagai artifak yang digunakan oleh kelompok masyarakat itu dalam tindakan yang mereka lakukan. Kemudian tujuan etnografi itu adalah suatu kebudayaan yang mempelajari kebudayaan lain. Maknanya kita daripada budaya yang lain, kita pergi kepada kelompok masyarakat yang kita kaji yang di luar daripada budaya kita. Kemudian etnografi merupakan suatu pengetahuan meliputi teknik penyelidikan, teori etnografi dan pelbagai deskripsi kebudayaan. Nanti teknik-teknik penyelidikan itu pada kelas yang lain lah. Macam ada kualitatif, kuantitatif dan sebagainya lah. Kemudian etnografi bertujuan untuk membangunkan suatu pengertian yang sistematik mengenai semua kebudayaan manusia dari perspektif orang yang telah mempelajari kebudayaan itu. Maknanya bila kita pergi kepada kelompok masyarakat, kita memahami bagaimanakah budaya mereka dilaksanakan dan apakah pandangan dunia mereka, dan kemudian kita tuliskan secara sistematik dalam bentuk penulisan ilmiah. Maka kita telah mempelajari, kita tuliskan dan kita sampaikan kepada orang lain. Kemudian sumbangan etnografi yang pertamanya menginformasikan teori-teori ikatan budaya atau cultural bound. Sebab setiap kebudayaan itu memberikan contoh cara untuk melihat dunia atau world view, pandangan dunia. Kebudayaan itu menjelaskan bagaimanakah sesuatu masyarakat itu melihat dunia atau bagaimanakah pandangan dunia mereka. Yang itu yang ingin diketahui. Kebudayaan memberikan kategori tanda dan mendefinisikan dunia tempat orang hidup. Di mana orang itu berada, so bagaimana dia melihat dunia dia. Apabila seseorang mempelajari kebudayaan sampai pada tahap tertentu, nanti dia akan terpenjara tanpa mengetahuinya. Hal ini dikenali sebagai ikatan budaya. Kita terlalu mempelajari sampai kita rasa itu benar dan kita lupa pula yang kita punya. Jadi yang ini yang kita ingin sampaikan kepada orang lain tentang ikatan budaya, apa yang difahami oleh atau dipercayai oleh kelompok masyarakat yang kita kaji. Kemudian yang keduanya menemukan grounded theory, iaitu mengembangkan teori-teori berdasarkan data empirikal tentang deskripsi kebudayaan. Grounded theory ini ialah teori yang terlahir hasil daripada kajian yang kita lakukan. Yang akhir di hujung kesimpulan itu merupakan grounded theory. Teori yang kita temukan berdasarkan kepada kita punya observasi dan kita punya interaksi dengan masyarakat yang kita kaji. Kita memahami bagaimana cara mereka menteorikan kehidupan mereka dan kita tuliskan secara akademik, dan di hujungnya kesimpulan itu merupakan grounded theory. Teori yang kita temui berdasarkan halayak ataupun kelompok masyarakat yang kita kaji. Jadi untuk memahami masyarakat yang kompleks, jadi etnografi akan menunjukkan pelbagai perbezaan budaya dan bagaimana orang dengan perspektif yang berbeza berinteraksi. Jadi juga turut memahami perilaku manusia. Jadi kepelbagaian rumpun manusia dapat dicerakinkan dan difahami.
Itu yang grounded theory. Di hujungnya, apabila kita memahami sesuatu budaya, cara mereka berfikir, cara mereka melihat dunia, itu merupakan suatu teori baharu yang kita temui berdasarkan kajian yang kita lakukan. So itu dikenali sebagai grounded theory. Ya. Kemudian bahasa dan penyelidikan lapangan. Mempelajari bahasa penduduk asli merupakan satu kemestian sebenarnya dan keutamaan yang tinggi. Maknanya apabila kita pergi kelompok masyarakat itu, kita harus perlu sebenarnya untuk memahami dan mempelajari bahasa mereka, penduduk asli. Jadi masyarakat yang terkaji, dengan kita memahami bahasa mereka, maka kita akan dapat memahami cara bagaimana mereka berfikir. Yang itu yang kerana cara mereka itu berfikir diterjemahkan dalam penggunaan bahasa mereka. Jadi sebagai etnografer, kita harus untuk mempelajari bahasa kelompok masyarakat yang kita kaji. Sebab kepentingan bahasa ini dia akan menyerap pertemuan etnografer dengan informan. Okey. Jadi bahasa ni dia muncul dalam setiap fasa penyelidikan. Setidak-tidaknya kita akan bertemu dengan dua bahasa. Itu bahasa kita sebagai etnografer dan juga bahasa informan. Bahasa informan tu tergantung, mungkin dia menggunakan dialek-dialeknya atau bahasa-bahasa yang berbeza dengan bahasa kita. Itu bahasa informan. Jadi bahasa ini penting untuk etnografer bagi dia melakukan discovery atau penemuan. Okay? Sebab dia akan lebih memahami apa yang dimaksudkan oleh kelompok masyarakat tersebut, apakah yang mereka lakukan. Kemudian untuk kita melakukan deskripsi, ya, memudahkan kita untuk melakukan deskripsi. Bahasa dan deskripsi etnografi ini adalah hasil akhir kajian etnografi adalah deskripsi tentang situasi budaya yang dikaji. Kita harus menuliskan satu kajian deskriptif tentang situasi budaya masyarakat yang kita kaji. Jadi setiap deskripsi etnografi ini sebenarnya merupakan suatu terjemahan. Terjemahan maksudnya sekiranya mereka pertamanya terjemahan daripada tingkah laku yang mereka lakukan, bahasa tindakan yang mereka lakukan itu kita terjemahkan ke dalam bahasa yang kita gunakan untuk melakukan deskripsi. Kemudian mungkin bahasa kelompok masyarakat yang kita kaji itu bahasa dialek, umpamanya, maka kita menterjemahkan bahasa tersebut ke dalam bahasa yang kita gunakan untuk melakukan deskripsi etnografi. Jadi itu yang dimaksudkan dengan setiap deskripsi etnografi itu merupakan suatu terjemahan daripada apakah cara mereka atau kelompok yang kita kaji itu berfikir dan bagaimana mereka melihat dunia mereka, dan itu adalah budaya yang mereka amalkan. Jadi etnografi ini harus menggunakan istilah-istilah dan makna-maknanya yang asli, yang native, di samping menggunakan istilah yang digunakan oleh etnografer. Maknanya istilah-istilah yang digunakan oleh masyarakat yang kita kaji lazimnya maksudnya adalah intrinsik, ya. Intrinsik maksudnya mendalam. Jadi kita tidak boleh menterjemahkan terus ke dalam bahasa yang kita guna kerana maknanya mungkin berbeza. Jadi sebaiknya kita menggunakan istilah yang digunakan oleh masyarakat kelompok yang kita kaji itu sendiri, dan ini dalam kajian kita panggil sebagai working definition. Okay? Working definition kerja yang kita gunakan. Maksudnya istilah-istilah tu kita ambil terus, jangan kita terjemahkan ke dalam bahasa kita kerana nanti maknanya berbeza. Jadi yang itu sangat penting juga kerana kita harus telus dalam mendeskripsikan masyarakat yang kita kaji. Kemudian ada 6 jenis deskripsi merefleksikan sudut pandang penduduk asli. Yang pertama dipanggil sebagai deskripsi etnosentrik. Lazim digunakan oleh pengkaji barat yang mengkaji masyarakat non-barat. Hampir-hampir tidak menggunakan bahasa penduduk asli. Masyarakat yang dikaji distereotipkan secara negatif. Yang ini yang tidak bagus. Yang ini apabila orang-orang barat datang melakukan kajian ke negara-negara sebelah kita umpamanya, so mereka menggunakan perbendaharaan kata mereka sendiri untuk menjelaskan sesuatu tindakan ataupun sesuatu maksud yang dilakukan oleh kelompok yang dikaji. Jadi lazimnya mereka akan menunjukkan yang mereka lebih superior daripada masyarakat yang dikaji. Ini dipanggil deskripsi etnosentrik. Yang inilah yang kita cuba nafikan dengan kajian-kajian yang dilakukan oleh kita sendiri untuk menafikan terjemahan yang dilakukan oleh deskripsi etnosentrik ini oleh pengkaji barat. Yang keduanya adalah deskripsi ilmu sosial. Terdapat pelbagai disiplin yang mempelajari masyarakat lain yang jelas
berefleksikan sudut pandang penduduk asli kerana dasar kajiannya adalah pengamatan, wawancara, soal sendiri dan ujian psikologi. Dan ilmu sosial ni maknanya dia tidak menstereotipkan, maknanya dia tidak melihat secara negatif, dia melihat ada pertanggungjawaban sosial dekat situ. Okey. Kemudian etnografi piawai atau standard ini menunjukkan tahap kepelbagaian penggunaan bahasa penduduk asli, membanggakan konsepsi daripada informan, bahkan memasukkan istilah penduduk asli dalam tanda kurung. Yang ini yang sebaiknya, mana kita harus menghormati masyarakat yang kita kaji, bukan kita untuk melakukan value judgement terhadap mereka. Tetapi dalam kajian kita perlu menggunakan natural judgement, yang secara natural, bukan kita meletakkan nilai terhadap kelompok masyarakat yang kita kaji sama ada baik atau buruk. Dia bukan soal baik atau buruk. So kita mendeskripsikan apa yang kita lihat, pandang, dengar dan apa yang mereka dikatakan oleh kelompok yang dikaji. Bukannya kita meletakkan nilai, tetapi kita mendeskripsikan atau mendedahkan apa yang sebenarnya berlaku dalam sesuatu kelompok masyarakat. Kemudian etnografi monolingual, iaitu anggota masyarakat asli yang terpelajar itu sendiri menulis etnografi menggunakan bahasa sendiri. Kemudian etnografer menterjemahkan etnografi tersebut ke dalam bahasa umum, umpamanya bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Etnografi monolingual ni maknanya masyarakat-masyarakat yang di pendalaman, umpamanya masyarakat orang asli sebagai contoh, yang mana mereka telah mendapat pendidikan dan mereka menuliskan sendiri dalam bahasa mereka tentang budaya mereka. Kemudian kita hanya terjemahkannya ke dalam bahasa yang utama yang digunakan, sama ada bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Jadi juga sejarah kehidupan, yang ini mengungkapkan secara rinci kehidupan seseorang sambil menunjukkan bahagian-bahagian penting dalam kebudayaan itu. Deskripsi ini boleh dicatat dalam bahasa asli maupun dibahasa kemudian diterjemahkan ke dalam bahasa umum. Ini tentang sejarah kehidupan seseorang lah dalam satu kelompok masyarakat. Itu yang ingin kita kaji. Kemudian novel etnografi ini ditulis oleh kalangan penduduk asli sendiri juga dan mendeskripsikan secara dekat sudut pandang penduduk asli. Novel seperti ini menangkap makna kebudayaan yang tersembunyi dan menggambarkannya dengan jelas untuk pembaca memahami cara hidup mereka. Yang ini, novel etnografi ini ditulis oleh penduduk asli itu sendiri untuk diwar-warkan kepada khalayak umum. Kemudian ada informan. Yang kita kata image dengan etik tadi. So informan ini, etnografer akan bekerja sama dengan informan untuk menghasilkan suatu deskripsi kebudayaan lah. Sebab kita akan pergi ke lapangan, berjumpa dengan kelompok masyarakat dan kita akan mengenal pasti satu orang yang akan kita kenali ataupun kita anggap sebagai informan untuk kita mendapatkan maklumat. Jadi bila kita bertemu dengan informan, kita akan menanyakan pertanyaan asas, umpamanya apakah yang boleh saya temui daripada pengetahuan informan saya mengenai kebudayaan mereka. Kemudian konsep apakah yang digunakan oleh informan saya untuk mengklasifikasikan pengalaman mereka. Apakah konsep-konsep mereka guna. So itu kita kena kenal pasti. Dan bagaimana informan saya mendefinisikan konsep-konsep ini. Kita lihat nanti melalui temu bual dan juga tindakan serta artifak yang terlibat dalam tindakan mereka. Jadi bagaimanakah teori yang digunakan oleh informan saya untuk menerangkan pengalaman mereka. Ini yang bagaimana dia menteorikan kehidupan mereka, bagaimana dia menteorikan kehidupan mereka. Jadi itu yang kita ingin ketahui. Kemudian bagaimana saya dapat menterjemahkan pengetahuan budaya informan saya ke dalam suatu deskripsi kebudayaan yang dapat difahami oleh rakan sejawat saya. Itu antara pertanyaan-pertanyaan umum yang perlu ada sebagai seorang etnografer apabila kita ingin bertemu dengan informan. Kemudian kita ada juga yang dikenali sebagai responden. Jadi perbezaan di antara informan dan responden adalah berkaitan dengan bahasa yang digunakan dalam memformulasikan pertanyaan. Kemudian kita kalau responden, kita ada kajian survey. Dengan responden lazimnya menggunakan bahasa ilmu sosial. Kajian etnografi pula, dia lebih bergantung sepenuhnya kepada bahasa informan. Kita ambil semua apa yang informan katakan itu. Jadi pertanyaan juga muncul daripada budaya informan. Maknanya pertanyaan ini yang soalan yang tidak berstruktur itu, sebab kita akan dapat nanti persoalan-persoalan itu selepas kita menemukan informan, kita akan dapat persoalan-persoalan yang akan kita ajukan nanti kemudian. Tetapi soalan umum seperti yang dijelaskan tadi,
perincian-perincian soalan itu kita akan dapat lebih lagi nanti berdasarkan temu bual kita dengan informan dan juga berdasarkan observasi terhadap tindakan mereka dan juga artifak-artifak yang terlibat. Kemudian yang menjadi pengamatan dalam suatu setting ini pengamal dan pelaku yang menjadi pengamatan dalam satu setting alam. Ini pengamal, umpamanya informan tadilah. Informan kalau dalam seni persembahan dia ada pengamal persembahan kita panggil ataupun pelaku persembahan. Jadi pengamal persembahan ni adalah informan, dia ada ketua dia, informan yang utama. Jadi yang selainnya itu adalah responden-responden, tetapi mereka masih lagi dalam kelompok imik tadi ya. Kemudian etnografer lazim menggunakan pengamatan libat sama sebagai strategi mendengarkan dan menyaksikan masyarakat dalam setting yang wajar. So kita melakukan observasi dan penyertaan berturut serta libat sama dalam amalan yang dilakukan oleh kelompok yang kita kaji. Jadi orang-orang yang dipelajari dan dikaji oleh etnografer dia menjadi pelaku dan sekaligus menjadi informan dan juga responden ya. Mana kelompok masyarakat yang kita kaji, kita akan melakukan temu bual dan berinteraksi bersama dengan mereka, iaitu pelaku dan juga pengamal. Jadi prinsip etika, jadi informan ini adalah manusia yang menjadi masalah, keprihatinan dan kepentingan kita. Jadi nilai yang dipegang oleh etnografer kadang-kadang berbeza dengan nilai informan. Yang ini nilai kita tidak sama. Jadi prinsip etika yang diadaptasi daripada American Anthropological Association. Nanti dia ada perincian-perinciannya itu dalam mungkin dalam kaedah penyelidikan yang lain lah. Dekat sini kita hanya beri secara umum saja. Jadi informan itu, prinsip etika itu kita perlu jaga. Jadi mempertimbangkan informan terlebih dahulu. Jadi sebagai etnografer, kita tidak boleh mengandaikan bahawa kepentingan informan itu dengan orang lain itu sama. Ya, kita tidak boleh mengandaikan ia sama. Semua kajian etnografi pasti melibatkan kajian untuk menemukan kepentingan serta kepribadian informan. Kita akan tanya latar belakangnya, siapa dia, berapa pengalaman dia. So ini semua adalah sesuatu yang berkaitan dengan etika sebab nanti di hujung ni kita akan tanya juga sama ada kita kena dapat konsen jugalah daripada informan dan responden, itu halayak yang kita kaji sebelum kita mendedahkan kajian kita kepada halayak. Jadi ketika pilihan dilakukan, kepentingan ini perlu dipertimbangkan terlebih dahulu. Lazimnya bila kita jumpa informan tu, kita tanyakan dulu tujuan kita. So kemudian kita tanyakan adakah dia bersetuju untuk bekerjasama di temu bual dan memaklumkan kepada informan yang kita kaji itu bahawa nanti kajian ini juga akan diwar-warkan kepada halayak yang lebih umum. So kita perlu mendapat konsen daripada informan. Kemudian menjaga hak-hak kepentingan dan sensitiviti informan, menghormati prinsip budaya informan. Kita kena menghormati mereka sebab itu tadi kita kena melihat secara natural judgment. Kita tidak boleh meletakkan nilai. Kita tidak boleh menjatuhkan nilai kepada informan kita. Kerana yang baik bagi kita tidak semestinya baik bagi dia. Yang baik bagi dia tidak semestinya baik. Tapi kita tidak boleh meletakkan nilai. Kemudian menyampaikan tujuan penelitian supaya informan maklum dan jelas tentang dan tidak menimbulkan kekeliruan. Kemudian melindungi privasi informan, tidak mendedahkan sesuatu yang tidak digemari oleh informan dan jangan mengeksploitasi informan, tidak mengambil kesempatan terhadap informan. Jadi memberikan laporan kepada informan. Jadi kongsikan bersama informan maklumat yang kita perolehi daripada kajian tentangnya. Setelah kita melakukan deskripsi, nanti kita kena tunjukkan kepada informan kita tentang apa yang telah kita tulis dan adakah mereka bersetuju dengan apa yang kita tulis tersebut untuk diwar-warkan kepada halayak umum. Kemudian tahap-tahap penyelidikan pertama tadi menetapkan informan. Tujuannya adalah untuk mengidentifikasikan beberapa ciri informan yang baik. Maknanya selalunya kalau kita nak melakukan kajian itu perlu kita jelaskan kewajaran. Kenapa wajarnya kita memilih informan tersebut. So itu kena jelaskan. Jadi kita kena memilih informan yang kita akan temu bual nanti untuk menjadi fokus kajian kita. Untuk menemukan informan yang sebaik mungkin dalam mempelajari keterampilan wawancara etnografi dan melakukan penyelidikan etnografi. Jadi kita kena tetapkan dulu siapakah informan kita yang boleh memberikan data
yang kita perlukan untuk kajian etnografi kita. Kemudian memulakan, mengembangkan dan mempertahankan hubungan dengan informan yang produktif. Yang ini kita perlu jagalah. Kalau kita sudah dapat dengan seorang informan tu, kita kena perlu jaga hubungan, untuk jaga hubungan supaya kita dapat meneruskan kajian kita. Okey, keberhasilan wawancara ni bergantung kepada identiti kedua-dua pihak lah, dan kepribadian kedua-dua pihak. Maknanya kita orang panggil kita ada chemistry dengan informan kita. So dia akan bersedia untuk bercerita apa sahaja dan kita bersedia untuk mendengar apa sahaja. Kemudian keterampilan interpersonal komunikasi yang secara interpersonal yang baik, dengan berbudi bahasa. Yang itu penting sebab kita kena menghormati informan kita sebab kita datang ke tempat mereka. Kemudian kesefahaman terhadap perbezaan budaya. Yang ini janganlah meletakkan value judgement tadi. So kita terima saja apa yang mereka lakukan secara natural dan kita absorb. Kita observe dan kita lakukan kita punya penulisan tentang kerana apa yang mereka kata, apa yang mereka buat sebenarnya itu adalah bagaimana mereka menjalani hidup mereka ataupun cara hidup mereka. Sebab budaya itu adalah satu cara hidup. Kita nak memahami budayanya. Jadi kita harus observe dan mencatatkan apa sahaja yang mereka lakukan dan perkatakan. Kerana itu adalah budaya mereka dan kita bukan kita datang untuk meletakkan nilai baik ataupun buruk. Kemudian ada beberapa perkara memilih informan yang baik. Enculturation penuh iaitu merupakan satu proses semula jadi dalam mempelajari budaya tertentu. Jadi informan yang berpotensi mempunyai tahap enculturation yang pelbagai dan mengetahui budayanya dengan baik. Yang ini maknanya informan yang kita kenal pasti tadi pastilah memiliki mengetahui tentang hal yang kita nak kaji. Umpamanya kalau saya kaji Kuda Kepang, pastilah saya mencari orang yang memang mahir dan memang tokoh dalam persembahan Kuda Kepang itu. Jadi maknanya dia akan dapat memberikan data-data dan maklumat yang diperlukan oleh etnografer. Jangka masa dan pengalaman informan dalam sesuatu suasana budaya diamalkannya menentukan informan yang baik. Nanti kita kena dapat juga latar belakang pengalaman dalam sesuatu bidang informan tersebut. Kerana itu menentukan, kerana mereka umpamanya kalau Kuda Kepang bila nak capai sampai tahap yang paling tinggi itu, maka dia melalui proses pembelajaran yang panjang. Jadi maknanya dia mempunyai maklumat yang banyak kerana dia telah melalui proses untuk mencapai tahap di mana dia berada sekarang. Jadi itulah informan yang kita akan ambil sebagai informan utama. Kemudian keterlibatan langsung, etnografer perlu melihat secara teliti dan cermat keterlibatan langsung informan dalam suasana budayanya. Maknanya kita kena lihat kalau dia memang kita sudah pilih sebagai orang yang memang pakar dalam persembahan Kuda Kepang itu tadi umpamanya, maka kita kena lihatlah apa yang dilakukan semasa proses untuk amalan persembahan tersebut. Dari situ kita nampak bahawa dia memang seorang yang dihormati, tokoh dan juga pakar dalam bidang ini kerana tokoh ini dirujuk oleh ahli-ahlinya dan juga orang lain. Bahkan kadang dirujuk oleh penduduk kampung. Kemudian masa yang mencukupi. Jadi berkaitan dengan masa, pendekatan etnografi dia menegaskan siri temu bual, analisis kena teliti. Sekurang-kurangnya 6 hingga 7 kali siri temu bual. Justru perlu dipastikan adakah informan mempunyai masa yang diperlukan itu untuk memberikan komitmen. Lazimnya bertahun-tahun. Umpamanya kalau pengalaman saya sendiri, untuk kalau tesis PhD itu 3 tahun, jadi selama 3 tahun itulah saya berada dengan kelompok masyarakat yang saya kaji. Cumanya tak adalah direct 3 tahun. Saya akan pergi sebulan atau 2 bulan tinggal bersama dengan informan. Kemudian saya dah dapat data, saya akan tuliskan dulu. Saya balik tulis, kemudian selepas sebulan menulis, saya pergi lagi tinggal bersama dengan informan. Dan melakukan apa sahaja yang dilakukan oleh informan setiap hari. Kena follow lah. Maknanya dia mengambil masa lama sebab ini menentukan nanti verifikasi atau kesahan data kita dalam dari segi etnografi, kesahan data kita berdasarkan juga kepada jangka masa kebersamaan etnografer itu dengan informan atau kelompok yang dia kaji. Informan non-analytical
Maksudnya informan lazimnya menggunakan bahasa mereka untuk menggambarkan pelbagai kejadian dan tindakan yang tidak analitikal. Namun ada juga yang memberikan analisis dan interpretasi dari perspektif teori penduduk asli atau folk theory. Jadi kedua-kedua informan ini dapat menjadi informan baik. Ada biasanya informan yang memang bijak bercakap tu ada juga, dan dia pun ada sedikit pendidikan. Maknanya dia bolehlah menggunakan, menjelaskan istilah-istilah konseptual tu. Tetapi kalau ada juga jenis yang memang dia menggunakan bahasa kolokvial dia sahaja, bahasa dialek dia sahaja. Maknanya kitalah nanti yang akan memberikan konsepsi terhadap apa yang dimaksudkan oleh informan kita. Tapi kedua-duanya adalah informan yang baik. Kemudian temu bual informan ini bertujuan untuk mengidentifikasikan unsur-unsur dasar dalam wawancara etnografi. Maknanya apakah sebenarnya yang kita kehendaki daripada kajian kita ini. Itu adalah unsur-unsur dasarnya lah. Apa yang kita nak tahu sebenarnya tentang budaya informan atau kelompok masyarakat yang kita kaji. Kemudian kita akan memformulasikan dan menggunakan beberapa penjelasan etnografi ya selepas melakukan temu bual. Kemudian kita nak melakukan temu bual wawancara secara praktikal sama ada dengan informan ataupun dengan responden ya. Jadi temu bual etnografi ini ada 3 unsur temu bual etnografi, iaitu eksplisit ya, di mana etnografer dan informan menyedari bahawa perbualan mereka mempunyai arah. Dia kena ada sedar ada arah, kita kena tahu arah lah perbualan tu. Kadang-kadang adalah informan tu yang dia akan pergi merapu ke lain dan kita kena ikut. Jangan potong. Biar dia kemudian dari hujung tu kita rasa kita boleh tarik dia kepada tujuan utama yang kita nak tahu tu, kemudian kita tarik. So tanpa disedari, etnografer mengawal perbualan sambil mengarahkan kepada penemuan pengetahuan budaya informan. Maknanya biarkan dia bercakap sebab kita tak boleh potong. Kita tak boleh potong cakap mereka. Bila kita potong nanti dia habis, dia tak bercakap lagi. Bila dia tak bercakap, maknanya kita tak akan dapat data. Okey, yang itu yang perlu dicermati ya, dalam kita melakukan temu bual etnografi. Kemudian penjelasan etnografi, kita perlu menjelaskan tentang penjelasan projek, kita bagi tahu tentang kita akan membuat rakaman temu bual tersebut. Kemudian penjelasan bahasa asli mendorong informan menggunakan bahasa kolokvial dalam suasana budaya mereka sendiri. Maknanya kita ambil kutip bahasa yang mereka gunakan itu, kemudian kita tanyakan balik maksudnya. Jadi penjelasan pertanyaan ya, yang ini penjelasan pertanyaan. Maknanya bila kita ambil, tetapi kita tidak boleh terjemahkan terus bahasa dia pada masa itu. Kita kena memahami sebenarnya apakah istilah yang digunakan itu maksudnya. Kalau dia tak dapat beri direct pada masa itu, nanti masa tindakan dan juga masa kita observe terhadap dia punya artifak, kita akan cuba memahami dan kita kemukakan lagi persoalan yang sama kepada informan itu. Sebab kita nak mengesahkan data yang kita ingin perolehi ya. Jadi pertanyaan yang bersifat etnografi iaitu pertanyaan deskriptif, di mana informan diminta menghuraikan dalam bahasanya sendiri tentang sesuatu peristiwa atau kejadian dalam budayanya. Contohnya boleh ceritakan bagaimana encik boleh terlibat dalam permainan ini. Maknanya sekiranya dia tak pandai cakap bahasa Melayu, cakaplah bahasa dia dulu. Nanti kita rakam dan kita akan terjemahkan kemudian lah. Kemudian pertanyaan struktural, memungkinkan etnografer mengetahui bagaimana informan mengorganisasikan pengetahuan mereka. Contohnya, lagu apa yang dimainkan semasa upacara pembukaan persembahan Mak Yong umpamanya. So kita akan pertanyaan ini yang merupakan pertanyaan struktural. Jadi pertanyaan kontras memungkinkan etnografer menemukan dimensi makna yang dipakai oleh informan untuk membezakan pelbagai objek dan peristiwa dalam dunia informan. Pertanyaan kontras ini contohnya, apa bezanya alat muzik gendang dan gong? Nanti informan akan menjelaskan apakah perbezaannya dari segi cara pembuatannya, dari segi medium yang digunakan, dari segi cara mengetuk, dari segi cara bermain, semuanya akan diuraikan. Maksudnya itu kita dapat perbezaan dua walaupun nampak macam sama. Jadi membuat catatan etnografi tujuannya adalah untuk memahami sifat asas catatan etnografi lah, kemudian untuk menyusun buku catatan lapangan dan untuk melakukan hubungan dengan seorang informan dan melakukan temu bual pertama. Maknanya kita kena melakukan catatan dulu.
sebelum kita untuk melakukan temu bual apa yang kita akan buat. Jadi dia akan lebih tersusun walaupun nanti sewaktu kita melakukan temu bual, melakukan kajian ke lapangan pertama akan adalah perubahan dan penambahbaikan. Tidak semestinya kita ikut apa yang kita dah catatkan itu kerana dia bergantung nanti bagaimana respon daripada informan ya. Jadi catatan etnografi meliputi catatan lapangan, catat alat perakaman, gambar, artifak dan benda-benda lain yang mendokumentasikan suasana budaya yang dipelajari ya. Jadi proses timbal balik catatan etnografi itu penemuan etnografi, membuat catatan etnografi, deskripsi etnografi dan kita akan mendapat penemuan etnografi. Jadi maknanya kita kena buat catatan, buat deskripsi, maka kita mendapat penemuan etnografi daripada data-data yang kita perolehi tadilah, daripada tindakan, daripada temu bual dan juga daripada artifak ya. Kemudian jenis-jenis catatan lapangan, umpamanya laporan ringkas menuliskan istilah-istilah dan kata-kata yang diucapkan oleh informan. Yang ini penting sebab nanti ini akan menjadi working definition dalam kajian kita dan inilah sebenarnya penemuan kita yang nanti akan menghasilkan grounded theory ya, sebab kita ambil apa sahaja istilah-istilah yang dinyatakan oleh informan kita. Kemudian laporan yang diperluas setiap kali selepas temu bual, etnografer perlu secepat mungkin menuliskannya secara rinci dan mengingat kembali segala hal yang tidak tercatat secara tepat. Mana kena tulis, teringat saja terus tulis. Kata kunci dalam laporan ringkas sangat membantu dalam proses ini. Itu tujuan laporan ringkas. Kita ada kata-kata kunci. Nanti kata kunci itu kita akan jumpa lagi masa temu bual, kita akan tanyakan untuk memahami maksud setiap kata kunci itu kepada informan kita. Kemudian perlu juga ada jurnal kajian lapangan. Jurnal ini dia macam buku harian lah, dia macam buku harian. Jurnal kita mencatat tentang pengalaman, idea, apa sahaja kekeliruan, kepelbagaian masalah timbul semasa penyelidikan. Dia macam diary lah, kita kena tulis saja apa yang kita rasa nak tulis. Ia meliputi pelbagai reaksi terhadap informan dan juga perasaan anda terhadap orang lain. Jadi ia merupakan sisi peribadi suatu kajian lapangan. Jadi setiap entry jurnal perlu dimasukkan tarikh lah. Itu yang penting. Analisis dan interpretasi iaitu mencatat analisis makna budaya dan pelbagai interpretasi serta pandangan tentang budaya yang dipelajari. Maknanya ini kita nak analisis ni dah menganalisis untuk mengetahui makna lah, makna budaya daripada temu bual, daripada tindakan, makna daripada artifak itu sendiri dan gabungan ketiga-tiga itu sekali. Dia akan membawa satu makna. Jadi makna itulah yang kita ingin ketahui yang akan menjadi grounded theory. Jadi mengajukan pertanyaan deskriptif tujuannya untuk melaksanakan etnografi yang pertama. Kemudian untuk memahami proses perkembangan hubungan dengan informan. Jadi hubungan kita ini kena dibina dengan baik bersama dengan informan ini supaya kita boleh bersama dengan mereka sehingga 2 atau 3 tahun atau 4 tahun. Untuk mendapatkan data. Jangan adalah pertelingkahan berlaku di sini. Ada juga pengalaman saya dengan kawan-kawan yang dia pula bergaduh dengan informan. Ini akan ada masalah. Bila bergaduh dengan informan, makna dia takkan dapat data lagi. Di situ memang suatu kesilapan yang sangat besar bagi pengkaji-pengkaji etnografer kerana hubungan dengan informan ini perlu dijaga dengan baik. Sehingga kita dah habis pun sampai sekarang pun saya masih menjaga hubungan dengan informan saya. Bahkan saya menyatakan bahawa profesor adalah informan itu sendiri. Dialah ada profesor. Saya hanya menterjemahkan saja apa yang ada dalam kepala informan saya itu. Jadi profesornya adalah informan saya itulah sebenarnya. Jadi seterusnya untuk mengumpulkan sampel dari percakapan informan dengan mengajukan pertanyaan-pertanyaan yang bersifat deskriptif. Ya. Itu yang dinyatakan sebagai pertanyaan deskriptif tadi. Jadi sampel-sampel percakapan tu kita kena simpan, nanti kita akan ajukan balik. Kemudian temu bual etnografi meliputi 2 proses berbeza yang saling melengkapi, itu mengembangkan hubungan dan memperolehi informasi. Jadi hubungan kita dengan informan itu kena berkembang, kena dijaga dengan baik dan berkembang supaya kita dapat maklumat yang lebih banyak. Lazim juga biasanya kalau kita mengkaji macam budaya kapal mabuk, saya mengkaji ritual indigenous performing art, bukan semua mereka ni kebanyakannya bomoh-bomoh lah kita panggil. Jadi mereka pun kalau mereka tidak akan memberikan semua ini kepada kita, kerana dia ada juga dia punya syarat-syarat dia yang mana dia boleh bagi, yang mana dia tak boleh bagi. Jadi
Walaupun kita telah membina hubungan itu dengan sangat akrab, tetapi masih ada lagi macam belajar silat lah, atau guru tu takkan bagi, kalau 10 jurus dia hanya mungkin bagi 9 sebagai contoh. Jadi sama juga dengan kita melakukan temu bual bersama dengan informan. Secara etnografi mungkin dia tak bagi semua. Mungkin dia hanya bagi sebahagian, peratusan tu kita tak pasti berapa, tapi apa yang kita dapat tu itulah yang kita dapat untuk kajian kita itu. Kemudian kita mengembangkan hubungan, mendorong informan untuk menceritakan budaya yang dimilikinya, sedangkan memperoleh informasi membantu pengembangan hubungan tersebut. Ya. Jadi bila dah kita kembangkan hubungan dengan informan, maka dia akan bercerita banyak. Dia dah, maknanya kebolehpercayaan informan terhadap kita itu mendorong dia untuk terus memberikan kita informasi yang lebih banyak. Jadi hubungan itu adalah dari segi bagaimana kita ni boleh dipercaya oleh informan kita. Itu yang penting. Bagaimana kebolehpercayaan. Itu yang dari segi etika tadi perlu dijaga, sebab kita cuba observe informan kita, tetapi mereka juga melakukan observasi terhadap kita. Jadi mereka pun data itu akan didapati bergantung kepada kebolehpercayaan informan itu terhadap kita sebenarnya. Kemudian proses hubungan merujuk kepada hubungan harmoni di antara etnografer dan juga informan. Yang ini hubungannya ada penyertaan, maknanya kita turut serta dalam kegiatan-kegiatan budaya masyarakat yang terkaji. Kemudian kita perlu ada kerjasama. Perlu ada kerjasama, maknanya kalau kita dah tinggal dengan mereka, so mereka membuat persembahan, so kita kena terlibat sekali. Umpamanya mana itu kerjasama yang kita berikan, bukan sekarang kita nak datang mencatat, tak, kita terus terlibat sama dan membuat kerja-kerja apa yang dilakukan oleh mereka. Okey, kemudian keprihatinan, kita perlu prihatinlah dalam hubungan kita. Umpamanya kita dah duduk situ, so pandai-pandailah beli beras ke, beli kopi ke, so kita membantu juga, prihatin terhadap masalah ekonomi dan juga rumah tangga mereka, sebab kita dah tinggal dengan mereka. Jadi kita perlu prihatin dan kita perlu bekerjasama dan kita turut serta dan libat sama dalam segala kehidupan seharian mereka, sebab kita nak memahami cara hidup mereka. Jadi kita perlu prihatin, bukan kita memaksa mereka untuk kita mendapatkan data, tidak. Bukan kita datang situ bawa pen tulis, tidak. Sebenarnya yang pen tulis tu hanya CP-CP saja. Sebenarnya kita perlu terlibat sama dalam apa yang mereka buat, ingat dalam kepala, kalau sempat tulis, kalau tak sempat nanti malam, mungkin masa luang kita akan tuliskan. Supaya bukan kita tunjuk situ, kita nak dapatkan data, tulis sahaja, tidak. Kalau penyertaan, kerjasama, keprihatinan, kita adalah sebahagian daripada anggota keluarga mereka dan anggota masyarakat mereka, dan kita melakukan apa yang mereka lakukan seharian. Kemudian 3 prinsip penting memudahkan terciptanya proses hubungan, iaitu membuat penjelasan berulang. Penjelasan berulang ni tentang kita bagi tahu tadilah, kita sebenarnya datang untuk tujuan apa. So kita kena ulang-ulangkanlah supaya kebolehpercayaan tadi tu. Kita nak menjaga kebolehpercayaan informan terhadap kita. Kemudian menegaskan kembali hal-hal yang dikatakan oleh informan ini dari segi apabila kita melakukan temu bual lah. So kita tak berapa pasti nak pengesahan lagi, oh ini maksudnya ini, oh so dibuat begini kerana ini, oh dia bergerak ke depan 3 kali, kenapa tak 4 kali, oh 3 kali sebab ini. So kita kena pastikan hal-hal yang rinci tersebut. Kemudian jangan mencari makna, carilah kegunaannya. Cari makna itu kemudian, bila kita melakukan analisis, kita cari gunanya. Umpamanya ini besi ini diketuk untuk apa? Kenapa dia diketuk? Oh, diketuk untuk ini. Ini kenapa letak daun sirih ni atas dalam? Oh, daun sirih ni begini. Kita cari apa kegunaannya. Sebab makna itu kemudian bila kita dah dapat tahu tentang kegunaannya, maka kita akan mendapat maknanya kemudian. Sebab kegunaannya itu nanti akan dilakukan oleh tindakan pelaku tu. Jadi kita akan mendapat maknanya bila kita melakukan analisis terhadap data-data yang kita perolehi daripada informan. Kemudian kita melakukan analisis temu bual, tujuannya untuk memahami sifat asas analisis etnografi, untuk mempelajari bagaimana makna tercipta dengan simbol-simbol budaya, dan untuk memulakan suatu analisis domain dengan melakukan pencarian suatu domain pendahuluan. Ini kita melakukan analisis temu bual tadilah untuk mencari makna. Jadi analisis etnografi ini memilih masalah,
kemudian kita kumpulkan data kebudayaan yang kita dah capai, kemudian kita analisis data-data kebudayaan tersebut dan kita formulasikanlah hipotesis etnografi. Kemudian kita menuliskan etnografi. Macam biasalah, kita kena ada problem statement dulu. Selepas kita dah dapat ada problem statement, kita kumpulkan data dan akhirnya kita akan menuliskan etnografi lah. Jadi kita juga boleh melakukan analisis domain yang tujuannya untuk mengidentifikasikan langkah-langkah dalam menjalankan analisis domain. Itu untuk memasukkan satu atau dua pertanyaan struktural ke dalam temu bual etnografi. Kemudian untuk melakukan analisis domain sistematik terhadap semua data yang terkumpul sekarang. Jadi analisis domain ini nanti menghasilkan pertanyaan-pertanyaan struktural yang akan digunakan dalam temu bual berikutnya. Maknanya kita buat analisis domain dulu dapat data, kemudian kita tengok apa lagi yang ingin kita pertanyakan kepada informan, kita pergi lagi jumpa informan, kita duduk lagi dan kita melakukan temu bual, observasi dan juga libat sama dengan begitulah prosesnya, pergi balik untuk kita melakukan kajian etnografi ini. Kemudian mengajukan pertanyaan struktural untuk mempelajari bagaimana menggunakan pertanyaan struktural dalam etnografi untuk mengidentifikasikan pelbagai jenis pertanyaan struktural yang berstruktur untuk menguji domain-domain yang telah dihipotesiskan dan menemukan istilah-istilah tercakup yang lain untuk domain-domain itu dengan mengajukan pertanyaan struktural. Ini kita dah susunlah apa yang kita nak tanyakan sebab kita dah melakukan analisis tadi. Jadi kita nak tanya lagi sekali untuk pengesahan data. Membuat analisis taksonomi iaitu tujuannya untuk memilih suatu fokus lah yang bersifat sementara bagi membuat analisis yang mendalam. Jadi juga untuk memahami pelbagai taksonomi bagi mengorganisasikan domain tu nanti kita akan organisasikan. Umpamanya kalau nak kajian persembahan dia mesti tanya tu siapa pemohnya, penarinya, kemudian bagaimana struktur persembahan tu daripada mula sampai habis. So kita kena susunkan lah daripada buka panggung sampai kepada tutup panggung umpamanya. So dia ada struktur-strukturnya. Jadi kita kena lakukan analisis ini taksonomi domain dan juga analisis taksonomi untuk mengorganisasikan nanti domain-domain yang menjadi sub-sub tajuk dalam penulisan kita. Dan juga untuk mempelajari bagaimana membuat analisis taksonomi lah. Jadi membuat analisis komponen untuk memahami peranan analisis komponen dalam kajian sistem makna. Ini kita dah nak mengetahui makna budaya tadi. So kita letakkan dia ke dalam komponen-komponen. Umpamanya yang ini kostum, makeup, prop, penari, pemain, bomoh, yang ini struktur persembahan. Dia semua itu ada komponen-komponennya dan ada sub-sub tajuk yang kecil. So kita kena susunkan supaya kita dapat memahami keseluruhan persembahan itu sebenarnya menggambarkan pemikiran budaya masyarakat tersebut. Jadi juga untuk mengidentifikasikan langkah-langkah dalam membuat analisis komponen sistematik pada satu rangkaian kontras ataupun lebih, dan untuk menggunakan pertanyaan kontras bagi membuktikan dan melengkapi analisis komponen, pertanyaan-pertanyaan yang kontras supaya kita dapat mengesahkan data-data yang kita perolehi, kemudian kita susunkan, organisasikan komponen-komponen tersebut. Jadi analisis komponen merupakan suatu pencarian sistematik pelbagai komponen makna yang berhubungan dengan simbol-simbol budaya. Ini kita dah cuba untuk memahami simbol-simbol budaya tersebut melalui analisis yang kita lakukan. Yang ini maksudnya apa? Ancak ni simbol apa? Gerak begini simbol apa maknanya? Dan akhirnya keseluruhan itu akan memberikan makna budaya bagi kelompok masyarakat yang kita kaji. Kemudian meneroka tema-tema budaya. Ini untuk memahami sifat asas tema-tema dalam sistem makna budaya, juga untuk mengidentifikasikan beberapa strategi membuat analisis tema dan juga untuk melaksanakan suatu analisis tema pada suasana budaya yang dipelajari. Ini kita sudah memfokuskan nanti kajian kita ni tema budaya apa yang kita nak highlight dalam kajian kita ini. Untuk nanti kita untuk membuktikan hipotesis yang kita telah nyatakan. Kemudian prinsip kognitif, tema-tema budaya merupakan unsur-unsur dalam prinsip kognitif yang membentuk suatu kebudayaan. Maknanya apakah pandangan dunia masyarakat yang kita kaji itu? Itu proses kognitifnya. Jadi tema merupakan unit pemikiran itu yang lebih besar. Jadi temanya tentang apa? Tentang kepercayaannya terhadap metafizik umpamanya. Kepercayaannya terhadap ancak ini merupakan satu simbol kepercayaan terhadap nenek moyang umpamanya. Yang itu prinsip kognitif, apa yang mereka, itu yang ingin kita keluarkan sebenarnya, yang menjadi grounded theory tadi. Itu makna yang sebenarnya
cuba disampaikan oleh informan tersebut dalam tindakan yang mereka lakukan. Jadi proses kognitif adalah sesuatu yang dipercayai oleh masyarakat dan diterima sebagai satu yang sah yang benar. Itu apa mereka percaya. Maknanya dengan meletakkan ancak, mereka percaya bahawa hidup mereka akan dirahmati. Itu apa yang mereka percaya benar. Maknanya itu adalah budaya yang mereka amalkan berdasarkan kepada apa yang mereka percaya dan mereka anggap benar. Itu adalah proses prinsip kognitif. Jadi prinsip kognitif juga adalah satu andaian umum mengenai pengalaman mereka. Boleh saya sebagai andaian mengenai pengalaman mereka. Begini-begini dulu, tok nenek saya buat begini-begini, dia akan jadi begini. Maka saya ikut begini-begini supaya tidak jadi begini. Dan akhirnya makna itu adalah bagaimana tindakan mereka itu dapat memberi kesejahteraan kepada kehidupan mereka. Dan menulis suatu etnografi tujuannya untuk memahami sifat asas penulisan etnografi sebagai sebahagian daripada proses penterjemahan. Ini dah menulis di hujung untuk mengidentifikasikan tahap-tahap yang berbeza dalam penulisan etnografi. Kemudian untuk mengidentifikasikan langkah-langkah dalam menulis suatu etnografi dan untuk menulis suatu etnografi di hujungnya. Kemudian proses penterjemahan, jadi meliputi proses keseluruhan makna suatu kebudayaan dan menyampaikan makna. Makna ini kepada halayak dalam kebudayaan yang lain. Maknanya tadi kita sebagai etnografer, so kajian kita ini merupakan suatu proses terjemahan, memperterjemahkan segala yang difahami oleh halayak yang kita kaji, terjemahkan ke dalam bahasa yang difahami oleh masyarakat umum. Dan langkah-langkah menulis suatu etnografi, memilih halayak, memilih tesis, membuat suasana topik dan garis besar, menulis naskah kasar untuk setiap bahagian, meninjau semula garis besar dan membuat judul kecil, menuliskan kembali tulisan mengenai contoh-contoh yang telah kita perolehi, kemudian kita menyunting naskah kasar, menulis pengantar dan kesimpulan, dan akhirnya menulis naskah akhir. Itu antara langkah-langkahnya lah yang kita perlu lakukan. Jadi sekian dahulu, terima kasih. Saya kira masanya sudah cukup untuk 1 jam. Dan kita boleh bukalah kepada untuk sesi soal jawab. Saya serahkan semula kepada Dr. Ghazali. Silakan Dr. Gaz. Ya, Alhamdulillah. Terima kasih Profesor Madya Dr. Muhammad Kifli bin Abdul Rahman, Dekan Fakulti Muzik dan Seni Persembahan Universiti Universitas Tadris, atas perkongsian akademik sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, sememangnya banyak ilmu pengetahuan baharu yang kita dapat daripada perkongsian sebentar tadi, dan apa yang pasti sememangnya kajian etnografi ini mempunyai prinsip-prinsip tertentu yang perlu dipatuhi dan diikuti oleh penyelidik-penyelidik dalam melaksanakan kajian bersifat etnografi ini. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, pada pagi ini saya ingin buka ruang dan peluang pada warga webinar untuk sesi soal jawab. Tuan-tuan dan puan-puan, jika ingin mengemukakan soalan, sila nyatakan nama, dari institusi mana dan teruskan dengan soalan. Jadi tanpa buang masa, saya dengan ini membuka sesi kita pada sesi soal jawab. Saya persilakan siapa-siapa individu yang nak bertanya. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Farah Dayana dari UPSI. Ya, silakan. Terima kasih Prof atas penerangan yang agak lengkap ya. Dan saya ada meminta pelajar-pelajar saya turut join webinar ini. Cuma untuk saya nak bertanya tentang kalau kata kita sebagai researcher yang baru ya, pelajar-pelajar yang tengah buat degree, baru nak buat master. So sebagai researcher yang baru, mereka mungkin teragak-agak tentang dua perkara ini. Yang pertama tentang penggunaan responden dan informan. Jadi kadang-kadang mereka tidak tahu perbezaan antara penggunaan responden dan informan. Yang tu yang pertama. Yang keduanya adalah bila kita bercakap tentang research, kita melakukan sesuatu perkara itu dengan sistematik kan. Jadi bila kita nak buat pemerhatian, observasi, kita nak lihat, kita nak catat apa yang kita nak catat. Macam mana kita nak mencatat pemerhatian kita itu
secara sistematik dan teratur supaya kita mudah untuk guna untuk proses writing nanti. Itu saja. Terima kasih. Okay, terima kasih Dr. Faradana. Teruskan Prof. Terima kasih Dr. Farah yang bertanya. Untuk soalan yang pertama, informan dengan responden. Informan ini adalah orang utama atau tokoh utama yang kita dapatkan data. Okey, tadi kita ada perspektif imej dengan etik. Jadi yang imej itu adalah mana responden juga termasuk dalam imej. So etik tu yang di luar daripada itu. Dan untuk kajian bila kita pergi ke lapangan, katalah untuk kajian-kajian kesenian, informan itu adalah orang utama yang kita membina hubungan dia dengan baik. Cumanya yang berbeza responden ini lazimnya dia ada bukan satu orang, dia ada lebih daripada satu. Walaupun informan bukan juga satu orang, dia boleh lebih daripada satu. Cumanya kita ada satu orang yang tokoh. Responden ini lazimnya kalau kita melakukan ke dalam satu fokus group, kajian etnografi, kita lakukan satu fokus group, katalah ada 10 orang kelompok yang kita nak mengetahui tentang umpamanya ini adalah remaja yang bermasalah sebagai contoh 10 orang. Okey, jadi kita nak mengetahui bagaimanakah cara remaja yang bermasalah ini berfikir dan kenapa mereka boleh terlibat menjadi remaja yang bermasalah. Kemudian kita buatkan satu fokus group, mereka itu semua adalah responden kita. Okay, kita dapat daripada kelompok beberapa orang yang kita fokuskan. Kemudian kalau informan ini, dia merupakan satu orang tokoh, satu orang yang kita mendapatkan semua maklumat daripada dia tentang budayanya. Tadi budaya tentang dia bermasalah, lebih fokus. Yang ini budayanya secara umum keseluruhan tentang apa yang dilakukan. Jadi lazimnya bila kita pergi ke lapangan itu, kita akan pergi umpamanya satu persembahan kuda kepang mabuk, dia ada katalah ada 11 orang. Okey, 11 orang dia ada ketua penari, dia ada para penari, kemudian dia ada bomoh dia. Jadi informan itu adalah bomoh dia. Kemudian yang lain-lain ni bila kita nak menanyakan kepada mereka, so yang lain penari-penari itu dia akan menjadi kita punya responden saja sebab data utama kita akan dapat daripada bomoh utama tadi yang mengetahui tentang keseluruhan. Kemudian kita beri perincian. Perinciannya penari ini apa pula pengalaman dia. Tapi hanya cukup untuk penari itu saja. Sebab yang idea yang lebih besar, makna yang lebih besar, makna budaya yang lebih besar itu dibawa oleh informan tadi, iaitu tokoh utama. Itu soalan untuk macam mana kita, sebab tadi kalau yang telah pun saya nyatakan tadi, perbezaan di antara informan dengan responden itu adalah berkaitan dengan bahasa yang digunakan untuk memformulasikan. Cuma bahasa ini sebab kalau dalam kajian pendidikan, so mereka ada focus group, itu dipanggil sebagai responden, banyakkannya bukan informan. Sebab dia melakukan kajian survey je. Kalau dengan responden ni kita nak buat survey. Kalau dengan informan pula, kita akan dapatkan maklumat itu, semuanya maklumat itu daripada informan. Kalau responden, dia lebih merujuk kepada survey. Jadi kalau dalam konteks tadi, dengan ketua persembahan atau ketua bomoh itu responden. Kita nak dapat maklumat semua daripada dia, kemudian kita nak buat survey saja dekat para penari itu, tentang apakah pengalaman mereka. Untuk menambahkan data dan mengesahkan data gitu. So itu adalah beza. Kalau beza yang saya nyatakan tadi, kalau dengan responden itu menggunakan bahasa ilmu sosial, tetapi kalau etnografi yang bergantung sepenuhnya kepada informan dan bahasa yang digunakan oleh informan, apa sahaja yang dinyatakan oleh informan tersebut. Kemudian tadi soalan yang kedua berkenaan dengan saya dah lupa apa soalan kedua tadi. Kalau boleh pemerhatian. Macam mana kita nak buat catatan tersebut? Buat catatan. Itu yang saya nyatakan tadi, kita kena ada jurnal. Kita kena ada jurnal, sebab daripada jurnal itu nanti kita akan catatkan. Sebab pertama, kan kita mesti ada problem statement dulu. Apa sebenarnya yang kita ingin kaji. Sebab itu tadi, dia ada tahap-tahap yang saya nyatakan tadi. Jadi ada analisis domain, ada analisis komponen. Jadi setiap analisis itu kita dapatkan daripada yang utamanya adalah jurnal itu tadi. Catatan harian kita itu. Jadi daripada catatan harian yang saya kata tadi, dia merupakan laporan ringkas dan laporan penuh itu. Laporan ringkas itu nanti kita akan susunkan balik. Kita akan susunkan balik apakah soalan nak ditanya lagi, kemudian kita letakkan komponen-komponen dia dulu. Umpamanya kalau kajian kita, umpamanya kalau sebagai contoh nak buat kajian tentang
wayang kulit. Jadi apa sahaja aspek tentang wayang kulit itu yang ingin kita tuliskan, yang ingin kita kaji. Sebab kalau umpamanya dalam konteks sekarang sudah ramai orang mengkaji tentang wayang kulit. Jadi kita mesti mengkaji aspek lain yang belum pernah dikaji oleh orang lain. Jadi kita tak perlulah letakkan lagi tentang suatu persembahan tentang mana kita mencari apa hal yang belum dikaji lagi oleh orang lain. Kemudian kita pergi ke lapangan dan kita kenal pasti dan tegas dulu bahawa aku ingin mengkaji yang ini dan ini belum lagi dikaji oleh orang lain. Sebab bila kita nak melakukan kajian kan kita kena buat kertas cadangan penyelidikan dulu, kita kena buat literature review dulu. Daripada literature review baru kita dapat research gap. Research gap tu ada kelompokan kajian. Jadi kelompokan kajian itulah yang menjadi kita punya problem statement yang kita nak kaji. Jadi daripada kelompokan kajian itu, jadi kita kena strukturkan dia balik. Jadi strukturkan dia balik, kita kenal pasti apa yang kita nak lihat dulu. Kita kena susunkan dia balik. Apa yang kita nak lihat? Umpamanya apa sahaja yang belum dikaji. Jadi itu kita kena susunkan. Maknanya kita menyusunkan berdasarkan kepada penemuan kita yang baharu. Sebab dalam literature review orang lain dah buat. Takkan kita nak buat struktur persembahan? Tak perlu lagi kita nak buat sejarahnya. Kita dah lebih menumpu. Umpamanya katanya boleh saja jenis-jenis etnografi itu ada pelbagai. Salah satunya adalah etnografi feminisme. Dia bagaimana kita kata dia sebagai etnografi feminisme? Kerana fokus kajian itu menggunakan kaedah etnografi tetapi mengkaji aspek feminisme dalam wayang kulit umpamanya. Maknanya itu orang belum kaji lagi. Maka itu kita panggil sebagai etnografi feminisme. Kerana tema yang ingin dilihat dalam kajian etnografi itu adalah tentang feminisme dalam persembahan wayang kulit Kelantan. Jadi dia taklah bercerita lagi tentang struktur. Dia akan bercerita bagaimana dia menggunakan teori feminisme untuk melihat wayang kulit. Sebagai contoh. Maknanya itu kita panggil sebagai etnografi feminisme. Maknanya bagaimana kita nak menyusunkan itu bergantung kepada apa yang kita nak kaji yang orang lain yang belum kaji. Tapi kalau mudahnya, kalau memang penerokaan baru, kata kita nak kaji penerokaan baru tentang wayang kulit, boleh saja kita cerita tentang sejarah asal wayang kulit, tokoh ini dari mana, kemudian struktur persembahan wayang kulit. Wayang kulit ni dipersembahkan untuk waktu-waktu bila. Itu antara subtitle tajuk kecil umum. Kita kena menyusunkannya secara berstruktur untuk kita mudah faham dan untuk halayak mudah faham. Sebab kita tadi, tugas etnografer tadi melakukan terjemahan. Jadi bila kita melakukan terjemahan, kita kena bagi orang membaca itu faham. Jadi kitalah yang kena menyusunkan secara akademik supaya bahasa atau penyusunan atau deskripsi kita tentang kebudayaan itu dapat difahami oleh halayaknya. Jadi idenya bagaimana nak menyusun adalah bagaimana nanti deskripsi etnografi kita ini boleh difahami oleh halayak. Dia begitu. Okey. Terima kasih Prof atas penjelasan sebentar tadi. Saya nampak ada seorang lagi terbuka ruang kepada Muhammad Aikal. Muhammad Aikal, silakan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Aikal dari IPG KDRI. Ingin bertanya soalan kepada Prof. Saya mengikuti perkembangan pembentangan tadi. Soalan saya ada dua Prof. Yang pertama dari segi pengalaman Prof, kalau kita lihat kajian etnografi ni, kebanyakan kaedah etnografi ni dia menggunakan bilangan peserta yang kecil dan suasana sekelilingnya juga kecil skalanya. Dan bagaimana Prof lihat dari segi kesahan dan kebolehpercayaan untuk kita nak dapatkan maklumat daripada responden kita. Itu yang pertama. Dan yang kedua, dari segi penulisan objektif dalam kajian ni, kalau kita tengok kajian-kajian lain, kita meletakkan penyusunan objektif terlebih dahulu. Kalau kita tengok etnografi ni, boleh tak kalau kita nak meletakkan objektif tu kemudian? Itu soalan saya. Okey, baik. Untuk soalan terima kasih kepada yang bertanya Muhammad Aikal. Untuk dari segi kesahan data, dia tidak bergantung kepada jumlah berapa ramai informan kita. Sebenarnya untuk kesahan data kan kita untuk data kita dapat daripada tiga. Satu temu bual, satu lagi tindakan, satu lagi artifak. Okey. Etnografi ini dia akan banyak berdasarkan kepada
penyertaan. Sebab itu jangka masa keberadaan bersama informan juga akan menentukan kesahihan data itulah. Okey, sebab untuk verifikasi atau pengesahan data dalam etnografi yang nanti diaplikasikan juga dengan kaedah kualitatif, pengesahan data dilakukan oleh kita sendiri, penyelidik sendiri. Okey, penyelidik sendiri. Jadi kita mendapatkan data bukan bergantung kepada berapa ramai jumlah informan. Dia bergantung kepada berapa lama kita berada dengan informan dan berapa banyak maklumat yang kita dapat dari informan dan bagaimana kita menjaga hubungan dengan informan itu untuk memberikan kita data. Okey, jadi pengesahan data itu berdasarkan triangulasi yang kita buat daripada soalan-soalan temu bual, triangulasi yang kita buat berdasarkan tindakan tingkah laku pengamal atau informan dan juga artifak-artifak yang terlibat dalam tingkah laku pengamal. So itu data-data yang kita perluhi dan kita yang akan mengesahkan data-data tersebut. Jadi kita melakukan triangulasi terhadap ketiga-tiga sumber data yang kita perolehi daripada informan ini dan juga bagaimana hubungan kita dengan informan sehingga kebolehpercayaan tinggi untuk memberikan kita data dan kemudian jangka masa keberadaan kita bersama dengan informan. Hubungan yang itu yang paling penting untuk pengesahan data sebab dalam kajian etnografi pengesahan data dilakukan oleh pengkaji itu sendiri. Sebab itu yang kalau etno secara orang barat, etnografer barat datang ke sini, mereka melakukan value judgment. Value judgment maknanya dia meletakkan nilai, mereka melihat daripada kacamata mereka sendiri dan mereka menulis sendiri. Yang itu mereka mengesahkan dengan cara mereka lah. So kita pun terima bahawa mereka lebih superior. Sedangkan itu bagi kita yang dikaji, kita kata sebenarnya salah. Sebab mereka menggunakan perbendaharaan kata mereka sendiri untuk meletakkan nilai. Tetapi etnografi itu tetap berlaku dan data dia tetap sah. Sebab pengesahan itu adalah bergantung kepada pengkaji itu sendiri. Okay, dia bergantung, bukan perlu ada orang lain yang mengesahkan data tersebut atau pretest atau post test yang lazim dilakukan dalam bentuk penyelidikan kuantitatif. Sebab etnografi secara kualitatif, jadi data itu bukan bergantung kepada jumlah informan, tapi dia bergantung kepada kita memilih informan itu wajar atau tidak berdasarkan pengalaman dan pengetahuan di dalam bidang tu. Mana peringkat awal masa kita nak pilih informan tadi tu, kita kewajaran itu kita dah kenal pasti bahawa inilah dia tokohnya yang memang aku akan dapatkan data sebanyak mungkin daripada tokoh ini. So kita dah kenal pasti awal informan pada asalnya. Jadi dia bukan bergantung kepada satu orang cukup. Cuma nanti bila dalam kaedah penyelidikan dia ada snowball kan. Snowball tu nanti yang bagaimana informan yang kita dapat ni, rupanya dia ada kenalan lagi dengan orang lain yang tahu lebih lagi tentang ini, yang lain lagi. Bermakna itu nanti yang snowball punya konsep tu dalam kualitatif tu nanti dia akan membawa kita kepada informan-informan lain untuk kita mendapatkan maklumat yang lebih lagi. Itu kemudianlah, tetapi sekiranya tidak berlaku begitu, apa yang kita dapat daripada informan kita itulah data yang kita perolehi cukup untuk menjelaskan problem statement yang kita nyatakan dan inilah yang ingin kita kaji berdasarkan yang saya kata literature review kita dah buat, apa fokusnya yang kita nak keluarkan daripada kajian ini. Jadi soal yang kedua itu dari segi informan, dari segi pengesahan data. Yang kedua dari segi objektif. Yang ini objektif tak objektif ni dia dari segi itu pembinaan proposal. Yang saya beri tadi itu secara umum saja, tapi itu kan bila kita nak melakukan kajian kita harus membina proposal. Jadi dalam format proposal tu dia mesti nyatakan dulu problem statement, dia mestikan dulu persoalan kajian, dia perlu nyatakan objektif. Tetapi dalam kajian etnografi boleh saja proposal tu buat dulu, tetapi bila sampai di hujung kajian yang kita kata grounded theory tadi tu, maka kita boleh saja kemudian ubah balik objektif persoalan kajian dan hipotesis tu. Dia ada dua cara lah kalau melakukan kajian. Kalau sekiranya kita dah datang dengan hipotesis, maknanya di hujung kajian nanti mungkin kesimpulannya tidak membuktikan hipotesis, kita boleh saja tulis begitu. Kalau sekiranya kita tak nak tulis secara negatif tidak membuktikan hipotesis, kita ubah saja hipotesis yang dekat depan tadi seiring dengan kesimpulan yang kita dapat. Sama juga dengan objektif, maknanya kita lakukan secara eksplorasi dulu, kemudian objektif ni sampai di hujungnya nanti objektif ini tadi tak tally dengan objektif yang kita nyatakan pada peringkat awal.
kita boleh ubah saja sebab objektif pada peringkat awal tu dia hanya dalam satu baris ayat saja. So kita ubahlah objektif tu. Sebab yang pentingnya apa yang kita dapat sekarang, yang kita panggil sebagai grounded theory tu. Maknanya semua yang kita dapat itu adalah hasil daripada, itulah yang kita dapat dari data daripada informan kita, dan itulah dia makna budaya bagi kelompok masyarakat yang kita kaji. Jadi soalan tentang objektif dulu kemudian itu kita boleh ubah kemudian. Umpamanya kalau dalam penulisan tesis sebelum kita serahkan untuk viva tu, kita masih boleh ubah lagi tajuk, kita masih boleh ubah lagi objektif, kita boleh ubah balik proposal awal kita tu merujuk kepada apa yang kita dapat supaya dia tally. Itu tak ada masalah. Yang pentingnya proses itu sudah berlaku. Proses penyelidikan itu berlaku. Bukan kita terus dapat kesimpulan, tak. Proses penyelidikan berlaku, kesimpulan mendapatkan ini. So kalau kita dah ada hipotesis, kalau kita tak nak nyatakan dalam bentuk ayat negatif, kita tukarkan saja hipotesis yang dekat awal tu. Jadi hipotesis dia tidak semestinya ada. Kalau dalam kajian etnografi ataupun kualitatif, tak ada hipotesis pun tak apa. Sebab itu kita ada grounded theory di hujungnya. Itu adalah teori yang terhasil daripada kajian kita. Jadi kita boleh ubah objektif yang di depan tadi. Ini dalam konteks proposal lah untuk kajian tesis. Mana kita boleh ubah kemudian. Itu tak menjadi masalah. Cumanya seperti saya kata, kita dah buat literature review. Yang penting ni apa research gapnya, apa kelompokan kajian yang kita nak kaji terhadap sesuatu kelompok tu. Sekiranya nak kaji tentang apa, nak kaji tentang bahasa, nak kaji tentang budaya, nak kaji tentang seni, kena pasti dulu apa kita punya yang kita nak kaji. Kemudian dalam kesenian tu banyak, sebagai contohnya saya tanya ada kuda kepang, ada makyong, ada wayang kulit. Jadi mana satu yang kita nak kaji, kena kenal pasti. Dan yang kita nak kaji kemudian kita buat literature review. Berapa ramai dah orang yang tak menulis tentang wayang kulit umpamanya. Jadi apa lagi sisi-sisi yang belum dikaji oleh pengkaji yang lain. Itu ada kelompokan kajian, dan daripada situ baru kita nyatakan apakah objektif kajian ini. Apakah objektif kajian ini umpamanya. Umpamanya macam saya bagi contoh yang tadi dia menjadi etnofeminisme tu, bila dia mengkaji wayang kulit secara etnografi untuk menemukan tentang tema feminisme dengan menggunakan teori feminisme, maka dia jadi etnografi feminisme, dan itu merupakan research gap atau kelompokan yang belum pernah dikaji oleh pengkaji-pengkaji yang lain terhadap wayang kulit. Jadi objektifnya apa di situ? Objektifnya adalah untuk melihat ciri-ciri feminisme dalam wayang kulit, contohnya. Maka dia bergeraklah, sekiranya di hujung nanti dia dapat yang lain, dia boleh ubah saja objektif tu merujuk kepada apa yang dia dapat sebelum dia serahkan untuk viva. Dia boleh saja jadi begitu. Tetapi proses itu tetap berlaku. Proses etnografinya berlaku, analisisnya berlaku. Yang itu proses itu berlakulah. Cuma dia hanya ubah di depan tu saja. Namanya saja kertas cadangan. Mana itu cadangan saja. Dan hujung dah dapat kesimpulan, kita boleh ubah balik. Merujuk kepada hasil dapatan. Saya kira menjawab tu, Cik Haikal. Menjawab, Prof. Terima kasih banyak, Prof. Sama-sama. Okay, Prof. Terima kasih atas penjelasan yang penyelebar tadi dan amat jelas sekali. Kita buka satu soalan lagi, Prof. Boleh? Boleh, insyaAllah. Silakan. Siapa-siapa yang nak bertanya, kita soalan lagi. Assalamualaikum. Saya binti Ibrahim dari semester 8, iaitu guru pelatih daripada IPG Kampus Datuk Razali Ismail. Ya, silakan. Saya, bagaimanakah cara untuk menganalisis data dalam kajian etnografi ini? Okey, itu saja. Okey. Silakan, Prof. Terima kasih atas soalan. Analisis tu tadi, bila kita sudah kan proses-prosesnya, kita kena pergi kenal pasti dulu informan, kemudian selepas kenal pasti informan, kita kena melakukan temu bual. Pertama, kita melakukan 3 benda tadi dulu. 3 benda maknanya kita melakukan temu bual, kita melihat tingkah laku pengamal, dan juga kita melihat artifak-artifak. 3 perkara itu merupakan sumber data kita. So daripada situ, jadi bila analisis tadi, dia berbalik kepada sebenarnya apa yang kita nak kaji daripada kajian ini. Maknanya objektif tadilah, kalau kita ada hipotesis, ada hipotesis. Bila kita nak melakukan kajian, kita mesti dah ada dalam kepala sebenarnya apa yang aku nak kaji.
Okay, apa yang aku nak kaji. Jadi untuk membantu itu, kita dapat proposal, kita dapat literature review, kemudian melalui literature review, kita dapat problem segment, kelompokan kajian. So daripada kelompokan kajian itu, kita fokuskan, kita nak mengkaji tentang apa? Umpamanya saya bagi contoh tadi, etnografi feminisme. Bermaknanya ini kelompokan kajian yang orang lain belum buat lagi. Jadi dia nak mengkaji wayang kulit dengan menggunakan teori feminisme. Maknanya dia sudah ada alat untuk analisis. Ini dia ada dua benda. Satu, kalau grounded theory, kita tidak ada alat, kita tidak ada teori. Kita tidak menggunakan apa-apa teori pun untuk melakukan kajian. Kita melakukan eksplorasi saja. Okay. Melakukan eksplorasi saja, maknanya kita explore, kita ambil, kita analisis saja. Kita buatkan analisis komponen. Kita buatkan analisis domain, analisis komponen. Maknanya kita komponenkan dulu apa yang kita nak kaji. Umpamanya, kalau eksplorasi mana orang belum pernah buat lagi, kata nak mengkaji tentang wayang kulit, maka dia akan bagi tahu tentang sejarah asal-usul wayang kulit, dia akan cerita tentang informan tu sendiri, sejarah pengalaman dia, kemudian bagaimana struktur persembahannya. Itu saja dia buat struktur persembahan, kemudian dia pecahkan lagi kostumnya, make upnya, muziknya. Itu susunan-susunan analisis-analisis daripada data. So dia akan tulis dekat situ nanti datanya, ini pakainya kostumnya begini daripada ini. So dia akan cerita tentang kostum, tentang makeup, tentang alat muzik, tentang pergerakan, semuanya dia akan ceritakan berdasarkan data yang dia dapat. Dia tidak menggunakan apa-apa, dia hanya melakukan eksplorasi dan dia menggunakan deskripsi saja. Jadi analisisnya bergantung kepada apa yang dia dapat daripada informan dan dia susunkan dan memberi kefahaman kepada khalayak bila membacanya. Jadi ini kita panggil grounded theory, maknanya belum ada orang kaji lagi tentang deskripsi tentang persembahan tersebut, maka dia buat dan itulah dia. Dan hasilnya adalah grounded theory. Bermaknanya dia tidak ada alat pun analisis. Analisisnya hanya berdasarkan temu bual, disusunkan, kemudian dianalisis sedikit-sedikit secara deskripsi saja. Okay, secara deskriptif saja analisisnya. Kemudian di hujungnya dia dapatlah satu bentuk persembahan wayang kulit di mana umpamanya persembahan wayang kulit Kampung Kubu umpamanya, ataupun belum ada lagi orang kaji, umpamanya katalah contohnya ada persembahan wayang kulit umpamanya di Kuala Kubu Selangor. Yang which is tak adalah kata dia menemukan. Itu eksplorasi, dia hanya melakukan secara deskriptif saja. So yang dikatakan analisis itu adalah bagaimana dia menyusunkan tajuk-tajuk kecil, komponen-komponennya itu supaya nanti boleh difahami. Dan di hujungnya dia grounded theory kerana dia lah orang pertama yang menulis tentang wayang kulit di Kuala Kubu. Dan wayang kulit ini berbeza dengan ada di tempat lain. Kemudian sekiranya wayang kulit itu dah ada, dia sudah ada alat untuk analisis. Ini sekiranya anda sudah mahir dalam mana-mana teori dan anda ingin mengaplikasikan teori tersebut sebagai satu alat analisis. Jadi kalau dalam konteks tadi, dia melakukan kajian secara etnografi terhadap wayang kulit di Kelantan. Dia kena describe dulu, dia kena buat deskripsi semua tentang wayang kulit itu, dia kena pilih apa yang dia nak analisis nanti. So maknanya kemudian bila melakukan analisis, dia akan menggunakan teori, prinsip-prinsip feminisme, kod-kod feminisme tu, ada 4 kod. So dia akan gunakan 4 kod itu. Kemudian apa yang ingin dia dapat daripada kajiannya dengan menggunakan teori feminisme. Maknanya itu jadi analisis dia itu dia bergantung kepada prinsip-prinsip teori. Kalau ada 4 prinsip teori itu, dia kena tunjukkan bahawa dia menggunakan keempat-empat prinsip teori feminisme itu dalam analisis terhadap persembahan wayang kulit. Analisis itu dia nak tengok analisis apa, dari segi kostum ke, corak ke, dari segi pergerakan ke, dari segi bahasa yang digunakan ke, oleh perwatakan. Dia kena tentukan. So dia kena skopekan. Dia kena skopkan supaya dia jadi kecil, supaya kajian itu tidak menerawang. Dia kena skopkan kajian dia. Pertama, dia dah skopkan kajian dia dengan menggunakan teori, mana dia hanya menggunakan 4 prinsip saja. Kan, kata kod sosial, kod emosi lah, kod apa dan feminisme itu saja. Kemudian di hujungnya, apabila dia melihat bahawa aspek feminisme dalam aspek-aspek ciri-ciri feminin dalam wayang kulit ini sebenarnya dia merupakan satu kod budaya yang merujuk kepada kepercayaan terhadap metafizik umpamanya. So dia keluarlah dengan teori baru umpamanya kan. Maknanya dia dengan menggunakan teori feminisme dia mendapatkan feminisme sakral umpamanya. Kerana ciri-ciri feminisme dalam persembahan wayang kulit itu bersifat sakral. Itu penemuan baru dia.
Mana dia menciptakan teori yang baru. Itu analisis yang sudah ada teori. Kalau analisis yang tak ada teori, kita kena menghuraikannya dan kita menjelaskan sahaja perkara-perkara yang kita temui. Jadi analisis tadi yang dipanggil analisis kritikal sebab dia ada teori kritikal yang diguna untuk menganalisis persembahan wayang kulit tersebut. Ataupun kita membuat secara eksplorasi saja, berlaku juga analisis dalam eksplorasi sebab kita kena analyze dia datang dari mana sampai sini, bila orang ini bawa ke mana. So kita menanyakan pertanyaan-pertanyaan yang tadi secara berstruktur, tidak berstruktur, pertanyaan kontras, yang itu yang kita akan gunakan nanti dalam analisis bila kita dah dapat data-data tersebut. Jadi dia ada dua cara analisis tu. Satu, eksplorasi secara deskriptif. Ada juga analisisnya. Satu lagi, analisis secara kritikal apabila kita mengaplikasikan mana-mana teori kritikal dalam kita melakukan kajian terhadap sesuatu aspek budaya secara etnografi. Saya kira itu menjawabnya. Cik Fatih. Terima kasih Prof. Terima kasih. Doktor, satu lagi soalan boleh? Ya. Okey, saya Haikal. Okey, terima kasih. Prof, saya nak tanya dari segi tempoh masa kajian untuk etnografi ni. Kalau kita tengok kajian ni, tempoh masa dia ada yang sampaikan pekaji tu bertahun-tahun lama mengkaji tentang satu budaya tu. Jadi adakah dia punya limitasi jangka masa untuk membuat kajian ni? Okey, terima kasih Saudara Haikal. Sebab jangka masa itu yang saya nyatakan tadi, dia menentukan juga kesahan data tu. Okey. Jadi dalam konteks macam saya dulu bila saya buat PhD, soalan yang ditanya oleh penilai, berapa lama anda tinggal dengan informan? Sebab yang itu akan menentukan kesahan data. So saya nyatakan bahawa saya tinggal sebenarnya dalam tempoh 5 tahun. Sebab daripada master PhD 5 tahun tu memang saya berulang-alik ke tempat informan, untuk mendapatkan data untuk master dan juga PhD. Jadi saya kata bila PhD saya kata saya berada selama 5 tahun, tetapi bukanlah terus 5 tahun direct, maknanya saya akan berada sebulan 2 bulan. Sebab jangka masa tu dia menentukan kesahan data, tetapi dia tidak adalah limitasi mana kena sampai 10 tahun, tidak. Cumanya adakah jangka masa keberadaan kita bersama informan itu dapat mewajarkan kesahan data kita. Sebab dalam konteks sekarang, umpamanya penyelidik-penyelidik sekarang pun, mereka pergi mungkin hanya seminggu saja, 2 minggu saja, sebab dia konteksnya sudah berubah. Cumanya seminggu, 2 minggu itu sebab mereka dah boleh mendapatkan dia punya maklumat-maklumat itu daripada sumber-sumber yang lain. Media sosial kita banyak. Okey, jadi maknanya kesahan data itu sebab dia bergantung sepenuhnya kepada pengkaji sebagai etnografer. Jadi dari segi limitasi masa itu dia tidak adalah kata perlu pada 10 tahun, tidak. Asalkan jangka masa keberadaan kita itu mewajarkan data kita itu dapat disahkan. Maknanya orang boleh terima kesahan data kita. Dia begitu. Jadi kalau dalam konteks adalah sebab tergantung juga nanti kepada etnografi ni yang macam mana. Kalau macam etnografi pendidikan umpamanya, kita buat fokus group kan. Kita buat ikut etnografi juga. Kita buat fokus group, mungkin kita hanya buat bengkel 3 hari saja. Kemudian nanti minggu depan buat bengkel lagi. Untuk mengesahkan data sebab kita nanti ada pre-test dengan post-test, tapi itu etnografi juga, tetapi jangka masanya tidaklah begitu lama sebab dia ada limitasi dari segi jumlah responden dekat situ dalam fokus group tu. Begitu. Jadi dia untuk menentukan kesahan data. Jadi dalam etnografi itu bergantung kepada apakah yang kita nak kaji, apakah skop yang kita nak kaji, dan kita nak mengkaji tentang apa. Katanya kalau mengkaji tentang permasalahan pelajar, so kita ada responden 20 orang, taklah sampai kita hanya dalam fokus group tu saja kita berada bersama dengan responden kita, bukan kita tinggal memasak apa semua dengan dia, tidak. Tapi itu etnografi juga sebab dia ada perspektif imik dengan etik tadi. Sebab dia ada temu bual tadi, prinsip-prinsip dalam etnografi itu ada, maka itu etnografi juga. Okay. Tetapi jangka masanya dia bergantung kepada konteks kajian kita itu.
Tapi kalau nak pergi ke lapangan bertemu halayak indigenous tu, itu bergantung kepada kalau sekiranya macam wayang kulit. Sudah ada banyak penulisan-penulisan tentang wayang kulit. Jadi bila nak kaji wayang kulit lagi, tak adalah dia nak berada lama sangat dekat situ sebab dia pun dah memahami secara falsafah tentang apakah wayang kulit itu. Jadi sekarang dia nak lebih fokus wayang kulit ni nak kaji aspek apa. Jadi sebab dia tidak perlu bercerita aspek-aspek yang telah dikaji oleh pengkaji yang lain. Jadi maknanya dia hanya perlu pergi ke tempat informan itu, tak perlulah dia tinggal menetap lama di situ. Mungkin dia hanya pergi dalam seminggu, kemudian dia balik, kemudian seminggu lagi dia datang, begitu. So dia tidak, asalkan nanti data dia tu memang boleh diterima sebagai sah. Sebab pengesahan data itu memang dilakukan oleh pengkaji itu sendiri. Itu saja. Okey, Prof. Terima kasih banyak atas penjelasan sebentar tadi. Nampaknya kita akan mengakhiri program kita pada pagi ini. Pada saat ini je Prof ya. Sudah hampir 1 jam 30 minit. Jadi Prof, saya bagi pihak Jabatan Pengajian Melayu IPG Kampus Dato' Razili Ismail ingin merakamkan terima kasih tidak terhingga kepada yang berusaha Profesor Madya Dr. Mufti Abdul Rahman, Dekan Fakulti Muzik dan Persembahan, opsi atau persembahan ataupun perkongsian ilmu dan pengalaman beliau sebentar tadi. Semoga Prof terus maju jaya ya dalam bidang akademik dan berbakti memajukan dunia pendidikan negara Prof ya. Jadi terima kasih sekali lagi, terima kasih kepada semua, terima kasih juga kepada warga webinar yang sempat bersama kita pada pagi ini dan sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.